Okay geng, macam biasa lah. Hari ni nak review sebiji kancil ni. Baru masuk. Kalau kita tengok, color pun cantik lagi. Modena. Datang dengan body part limited, ketam depan dan belakang. Right, body part Modena. Scoop chrome. Lampu plastik pun ada ketam. Ni wiper, ada air pancut. Fender, ada mata lalat. Okey, lepas tu set mirror chrome manual. Manual Sport rim TE 37 15 inci. Yang ni spek 7JJ ET 38. Antena ori. Lepas tu moonroof L2. Tu rack ni power warner ada satu je. Okey, di belakang ada. Di belakang ada type spoiler Modena limited. Di bracket bawah ni tak ada. Cap ada complete. Lepas tu barang-barang chrome lah. Ni papan holder ni, holder plate ni chrome. Lepas tu exhaust dia dipakai. Exhaust apa lah? HKS Super Dragger. Model bunyi dia tak kuat ni exhaust muffler ni. Piping 2 inci straight, lepas dari belakang. Right, ni belah kiri. Tengok cat masih cantik lagi. Walaupun warna dah lama cat ni. Okey, luaran settle. Kita tengok bahagian dalaman pula. Dalaman dia main L5. Dashboard L5 hitam ori. Shock steering L5. Ada kandang walnut, kaki sikat, boost meter bliss ori. Meter auto, tapi kereta manual. Ni tong sampah. Ni simpan CD kot. Kosong gear manual. Right seat L5 klasik color cream. Door trim L5. Tengah ni cream, door trim hitam. Door trim tu lah, cuma ni je. Ni dia dah patah kot dua ni. Ni pun sama lah. Ni je okey. Lepas tu kena lock. Kalau tak ni main semua turun dia. Belakang seat cantik. Okey, kapet getah di. Kapet kaki getah kecil, kapet besar hitam. Alright, ni moonroof. Bahagian bonnet tak ada apa. Bonnet tak ada apa, kosong je. Tak ada jajan. Tengok bahagian enjin. Enjin lawa kemas. Enjin L6
ataupun L5 EFRL 3 piston. Cabut. Ada skru dia ni betul ni. Cabut. Okey, blow off HKS original. Ornament chrome sikit. Ni chrome, ni cover coil chrome. Engine semua standard, turbo semua standard. Gearbox manual. Wiring afkat. Itulah bahagian enjin. Tak ada apa sangat.